Assalamualaikum and hi students. So in this video, I'll be explaining the answers for tutorial week 6 second hour non-face-to-face for chapter 2 atomic structure. Make sure tengok sampai habis. Okay, the first question asks you to determine the maximum number of orbitals and electrons that exist in the shell n equals to 3. Okay, so bila dia kata maximum number of orbitals and electrons, jadi awak kena kira semua. Okay, so you have to include all 4 quantum numbers. Dalam kes ni kita kena tengok satu-satu quantum number in order for you to determine lah the maximum number of orbitals and also electrons. Okay. So, saya rasa awak dah tahu dah, awak dah jelas tentang N, L, M dan juga S. N adalah principal quantum number, L angular momentum quantum number, M magnetic quantum number dan S adalah spin quantum number. And these 4 quantum numbers, they have their own uses lah. Diorang indicate benda-benda yang berbeza. Okay, so let's start with N. Okay, jadi N dia akan tentukan size of orbital and also energy level. Okay, so when N equals to 3, L equals to 0, 1, 2. Okay, jadi dekat sini, dekat value of L ni, dekat value of L yang ni dia bagi tahu awak dia punya shape of orbital. Right, jadi bila dia just bagi dekat awak N equals to 3 sahaja, so benda tu very general. Jadi senanglah untuk awak tentukan dia punya orbital yang ada, dia punya elektron yang ada. Okay. So, bila N equals to 3, these 3 value of L adalah dibenarkan. Jadi, bila dia ada value of L 0, 1 and also 3, maksudnya dalam dekat N equals to 3, dia boleh ada S orbital, P orbital and also D orbital. Macam tu. Okay? So, bila awak dah tahu each orbital ni pula, so maksudnya awak kena pula tengok value of M depending on each orbital, each shape of orbital. Okay, so let's say lah, saya buat macam ni saya tarik dia ke bawah. When L equals 0, yang kat sini ni, when L equals 0, saya buat dia ke bawah sikit lah. And awak dah tahu dah, L tu adalah S orbital. When L equals 0, M equals to 0 juga. Okay, lepas tu kita tengok pula yang sebelah. When L equals 1, M equals to negative 1, 0, plus 1. Boleh? Okay, when L equals to 2, dia punya M value dia adalah negative 2, negative 1, 0, plus 1, plus 2. Macam tu. Okay. And awak juga dah tahu value of M represent orbital. So, yang ni adalah 1 orbital. Bila ada 1 value of M, that means it only has 1 orbital. Bila dia ada 3 value of M, that means kita ada 3 orbitals. Bila ada 5 value of M, that means kita ada 5 orbitals. Okay. So, dekat situ awak dah boleh dah determine berapa maximum number of orbital when N equals to 3. So, maximum number of orbital adalah berapa? Kira semualah, tambah semua. 5 tambah 3, 8 tambah 1, 9 orbitals. So, there are 9 orbitals, maximum orbitals that can be available when N equals to 3. Okay, so seterusnya kita tengok pula electrons, maximum number of electrons. So as you know, each orbital can accommodate 2 electrons. So bila kita ada 9 orbital, okay, jadi setiap orbital pula boleh masukkan 2 electron. That means 9 darab 2 je lah. So ada 18 electrons maximum. Faham tak? Okay, so maximum number of electrons adalah 2 kali ganda daripada orbital dia, which is 18 electrons. Okay? Boleh brain Okay, senang je soalan ni. Tak fikir panjang sangat. Okay, that's it. Sekejap, tinggal S. Right. Okay, and then question 2 asks you to draw the shape of orbital when N equals 1, L equals 0. Okay, so yang ni, again, saya kata L, value of L tu adalah penentu bentuk orbital. Okay, jadi bila N equals 1, L equals 0, 0 tu maksudnya dia punya shape of orbital adalah S orbital. So, macam mana cara awak nak lukis dia punya orbital ni? Awak lukis sahajalah sphere. And jangan lukis besar sangat sebab in this case value of N awak cuma N equals 1 sahaja. So, very small. Okay, jadi saya pun lukislah dengan lukisan saya yang sungguh bodoh itu. And don't forget your axis. Okay, so bukan axis yang bekas kekasih awak tu, tapi ialah saya merepek je, abaikan.
Alright, so that's how you draw S orbital when n equals 1, L equals 0. And then question B, dia bagi dekat awak n equals 3. Okay, besarlah maksudnya awak punya orbital tu akan besar sikit. And L equals to 2. So bila L equals to 2, maksudnya orbital apa yang dia nak suruh awak lukis dekat sini? Jawab ramai-ramai. Kalau tak tahu lagi, sila tanam diri dalam kubur sendiri. Okay, so when L equals to 2, maksudnya dia suruh awak lukis d orbital. Cuma the problem is now dia bagi dekat awak value of m. M adalah negative 1. Okay, but I just wanna let you know that m ni dia tak ada associated with, dia tak ada specify m tu mestilah dxy. Sebab awak tahu kan d orbital ada 5 orbital altogether. Jadi dia tapi value of m tu dia tak specify lah negative 1 wajib dxy ataupun wajib dxz macam tu. Dia tak semestinya. So kiranya in this case bila dia bagi awak this value, you can just choose any of the orbitals untuk awak jawab dekat sini. Okay, so saya bagi awak freedom lah untuk awak pilih which orbital yang awak nak draw. Cuma in my opinion, I think yang paling senang untuk awak lukis adalah dz squared. So let's say saya lukis dz squared sekarang ni. Okay, dz squared dia mesti duduk di atas z axis and also dia ada ring kat tengah-tengah. Right, and then awak pun lukislah dia punya axis. Okay, ada z, mestilah ada z, and then ada juga x, and then ada juga y. Okay, that's how you draw. But then of course you can draw others lah. Sekejap, ni jangan lupa label. Oh my god, saya lupa nak label. So this is 1s orbital. Make sure awak label Lepas tu yang ni pula adalah dz squared orbital. But then of course you can draw the other 4, dxy, dxz, dyz, and also dx squared, y squared. You can choose any. You can draw any of the orbitals. Okay. Okay, and then question 3, dia kata give a set of 4 quantum numbers of an electron that occupy the 4D xy orbital. Okay, so dia nak, bila dia kata give a set of 4 quantum numbers, maksudnya awak kena buat jawapan dia dalam this format, N, L, M, and also S. Okay, so dia dah bagi dekat awak specifically orbital 4D xy. So awak daripada 4D xy ni, awak dah tahu dah dia punya value of N, awak dah tahu dia punya value of L, and also sebenarnya awak dah tahu value of M. But dia dah specifykan XY. So maksudnya dia cuma nak tahu electrons dekat dalam 4D XY sahaja. Dalam satu orbital sahaja. Okay. Jadi untuk itu dalam kes ni, dia punya N obviously adalah 4. Dia punya L obviously adalah 2 sebab dia D orbital. Dia punya M, you can choose any. Saya tak kisah. Bukan saya, semua orang pun tak kisah. Awak boleh pilih salah satu daripada 4-4 value of M yang dia ada. Okay. Lepas tu dia cakap N elektron je kan. Okay, so S boleh jadi positive half or negative half lah. Okay, cumanya saya nak bagi tahu dekat awak bila dia dah specifykan 4DXY, maksudnya dia cuma nak tahu untuk satu orbital sahaja. Tapi let's say lah dia kata dekat awak 4D orbital. That means dia nak awak bagi untuk kelima-lima orbital yang ada. Faham ke? Okay. Tapi bila dia kata 4DXY, maksudnya dia cuma nak any of this lah. So let's say saya letak negative 2. Jadi dia punya set of quantum number boleh jadi 4, 2, negative 2, positive half, or 4, 2, negative 2, negative half. Ataupun awak pilih lah mana-mana M yang awak nak, saya tak kisah, it doesn't matter. Asalkan jawapan awak tu logik. Okay? So jawapan awak tu yang lain, value yang lain ni mesti sama kecuali yang kat tengah ni. So yang negative 2 ni can be negative 1, 0, plus 1 or plus 2. Boleh? Make sense ke? Saya harap awak boleh beri sendiri. Okay? Yeah, I think that's it for non-face-to-face. I'll see you in face-to-face punya video.